tengah mancing. Rahim agak buta, sengih dia. Burik Mak Rahu tengok Sun ni. Tengok Ustaz, semangatnya tarik belut dia. Kuat San, namakan putus. Oh, kena korek dulu San ni. Kena korek dulu, nanti pancing putus. Mata pancing putus ni. Aduh, aduh. Oh, naik kasan. Naik. Ah, naik. Ya, betul dia. Tunjuklah sini San, jalan terus sana. Burik Mak Rahu. Asalnya tu orang pertama dapat pegang ranking. Okey, nanti ya. Ni Rahim pula. Aduh. Mati ya, aku nak jalan ni. Mau tak mampu beluk dia ketuk nampak tu. Nanti Rahim, nanti ya dulu. Kuning ni. Aduh.